salam sejahtera dan selamat dari sahabat semua anak-anak. Saya Anti Hawa dari Gereja SDA Lande. Hari ini merupakan sahabat ke-8 kota ke-4 tahun 2021. Bagaimanakah hari kamu? Ada apa-apa yang kamu bimbangkan atau senangi? Oke, sekarang mari kita berdoa. Ya Bapa, Tuhan kami yang bertahta di kerajaan surga, kami sangat berterima kasih kerana telah diberikan kesehatan pada hari ini. Kami memohon agar Bapa dapat memimpin kami untuk menggunakan sekolah sahabat online kami hari ini. Kami serahkan doa ini dalam nama Bapa yang menjadi juru selamat semua kami. Amin. Persembahan istimewa sahabat ini ialah dari Gereja Lande, yaitu adik Gerald. Tak sekalipun melupakanku, kau menuntun langkahku. Ku tak pernah sendiri, kau tak tinggalkanku. Sekalipun melupakanku, kau menuntun langkah. Ku tak pernah sendiri, kau tak tinggalkanku. Ku tak akan pernah menyerah sampai ku lihat kau bekerja. Ku percaya mukjizat kau nyata. Ku takkan berhenti percaya. Amin. Oke, terima kasih adik Gerald dari Gereja SDA Lande. Sekarang kita akan memberikan masa kepada Aunty Sandra untuk memimpin kita dalam bahagian aktiviti persediaan. Hai anak-anak, saya Aunty Sandra dari Gereja SDA Kampus Semerbak. Terima kasih kepada Aunty Hawa atas kata-kata aluan dan doa pembukaan tadi. Baiklah, sekarang kita akan menonton skit atau lakonan pendek yang akan dilakonkan oleh adik-adik dari Gereja SDA Kampus Semerbak. Simon. Simon says, Dragon Ball. Haunted House. Musa. Papa. Najim. Mary. Merry Christmas. Itu Peter Jackson. Cookie. Kuning. Bye bye.
Oh, anak berfoto. Planet. Simon Says. Dragon. David. David. Terima kasih kepada adik-adik yang telah mempersembahkan permainan teka nama tadi. Seronokkan permainan itu. Anak-anak boleh cuba dengan kawan-kawan ya. Aunty nak tanya anak-anak semua, bagaimanakah rasanya untuk berkomunikasi apabila anda tidak dapat bersuara? Rasa hampa, rasa sedih dan sebagainya, bukan? Baiklah, sukakah anda jika ini berlarutan sehingga 9 bulan seperti yang berlaku kepada Zakaria? Itulah yang berlaku kepada Zakaria. Tuhan mempunyai rencana yang istimewa untuk Zakaria. Malangnya dia meragui Tuhan. Nanti kita dengar kisah Zakaria dari pelajaran Alkitab ya. Tuhan mempunyai rencana untuk kita semua. Adik-adik boleh baca dalam Lukas 1 ayat 76 yang berbunyi, "Dan engkau, hai anakku, akan disebut Nabi Allah yang Maha Tinggi, kerana engkau akan berjalan mendahului Tuhan untuk mempersiapkan jalan baginya." Maka, apakah rencana Tuhan agaknya ya? Ya, untuk menyediakan jalan bagi orang lain untuk menerima Yesus. Jadi, mesej kita pada hari ini ialah kita menyediakan jalan bagi Yesus apabila kita melayani orang lain. Okey, anak-anak, ikut aunty ya. Kita menyediakan jalan bagi Yesus apabila kita melayani orang lain. Baiklah, sekarang kita akan mendengar pelajaran Alkitab dari Aunty Helen. Semoga kita akan berjumpa lagi pada Sabat yang akan datang. Hai, selamat pagi dan selamat hari Sabat. Bersama dengan saya sekali lagi Aunty Helen dari Gereja Semabak. Dan Sabat ini Aunty akan membawakan satu lagi pelajaran Alkitab yang bertajuk, namanya adalah Yohanes. Pelajaran Alkitab pada hari ini mengisahkan sepasang suami isteri bernama Elizabeth dan Zakaria. Elizabeth dan Zakaria ini sudah lama merindukan seorang bayi atau baby. Tapi mereka sudah semakin tua dan mereka berasa tiada harapan untuk mendapatkan bayi. Zakaria adalah seorang imam di Kaabah. Mereka bergiliran kerja selama seminggu di Kaabah di Yerusalem. Hanya sekali dalam hidup seorang imam untuk masuk ke ruang kudus. Itu adalah satu penghargaan untuk membakar kemenyan di Mezbah Emas di sana. Kemudian dia akan berdoa untuk pengampunan dosa seluruh bangsa Israel. Dan dia berdoa bersungguh-sungguh untuk kedatangan Mesias yang segera. Zakaria menantikan hari ini sepanjang hidupnya. Sekarang orang tua ini teruja apabila gilirannya tiba untuk mengambil bahagian dalam upacara tersebut. Zakaria dengan seikhlasnya memercikkan serbuk kemenyan di bara perapian. Satu asap yang berbau harum memenuhi tempat suci itu. Tiba-tiba Zakaria merasakan bahawa dia tidak seorang diri. Dia membuka matanya dan di sana berdiri seorang malaikat tepat di sebelah kanan mezbah. Zakaria gemetar dan ketakutan. "Jangan takut, Zakaria.
Tuhan telah mendengar doamu. Malaikat itu berkata, istrimu akan mempunyai seorang anak. Kamu akan menyebut dia Yohanes. Dia akan pergi menjalankan jalan bagi Tuhan. Seorang bayi di usianya yang setua ini, Zakaria meragukan perkataan malaikat itu. Jadi, malaikat itu memberikan satu tanda kepadanya. Oleh kerana kamu tidak percaya pada perkataanku, maka kamu akan menjadi bisu dan tidak dapat berbicara sampai harinya di mana hal yang kukatakan tadi terjadi. Lalu malaikat itu hilang dari pandangan Zakaria. Zakaria membuka mulutnya untuk berdoa bagi bangsa Israel, tetapi tidak ada kedengaran. Dia tidak dapat mengucapkan satu perkataan pun. Sekarang Zakaria telah berada di ruang suci untuk waktu yang sangat lama. Orang-orang di luar sudah mulai tertanya-tanya apa yang terjadi kepadanya. Ketika akhirnya dia keluar, wajahnya bersinar, dan dengan tenang Zakaria memberikan bahasa isyarat kepada mereka bahwa dia melihat malaikat. Zakaria segera pulang ke rumah. Dia berusaha untuk memberitahukan kepada istrinya Elizabeth apa yang terjadi, tetapi dia tidak dapat berbicara. Dia terpaksa menulis dan menggunakan bahasa isyarat. Mereka akan memiliki seorang anak yang akan diberi namanya Yohanes. Seorang malaikat telah mengatakan kepadanya demikian. Berbulan-bulan kemudian, anak mereka lahir. Sahabat-sahabat Elizabeth datang berkunjung. Namanya ialah Yohanes. Elizabeth mengumumkan, Yohanes? Tidak ada seorang pun di antara keluargamu yang bernama Yohanes. Kenapa tidak menyebutnya Zakaria? Wanita-wanita di situ berkata. Elizabeth berpaling kepada suaminya. Zakaria menggelengkan kepalanya. Dengan segera dia menulis supaya semua orang dapat melihat. Namanya ialah Yohanes. Segera suara imam yang tua ini kembali. Zakaria boleh bercakap lagi. Kan selama ini dia bisu kerana dia tak percaya. Tetapi pada kelahiran anaknya Yohanes, Zakaria dapat bersuara semula. Dia berbicara kepada orang-orang dan memuji Tuhan kerana berkat ini. Yohanes membesar di padang belantara, di mana dia belajar untuk melayani. Zakaria seringkali mengatakan kepada Yohanes tentang malaikat di mezbah. Tuhan memiliki satu pekerjaan khas untukmu. Zakaria berkata, kamu akan mempersiapkan jalan bagi Tuhan. Ketika Yohanes menjadi dewasa, dia mengundang orang-orang untuk bertaubat dari dosa-dosa mereka dan dibaptiskan. Dia menolong banyak orang untuk bersedia bertemu dengan Yesus. Tuhan memiliki satu tempat di dalam rencananya bagimu juga. Kita dapat menyiapkan jalan bagi Yesus untuk melayani orang lain dan memenuhi keperluan mereka. Kemudian mereka akan lebih bersedia untuk belajar tentang Yesus. Begitulah tadi cerita daripada Alkitab untuk sahabat ini. Dan ayat hafalan kita pada pagi ini anak-anak terdapat dalam Lukas 1 ayat 76. Engkau akan berjalan mendahului Tuhan untuk mempersiapkan jalan baginya. Dan mesej kita pada sahabat ini, kita
menyediakan jalan bagi Tuhan apabila kita melayani orang lain. Okey anak-anak, bagaimana dengan pelajaran Alkitab tadi? Anak-anak faham jalan ceritanya? Okey, dalam cerita ini Tuhan mempunyai rencana untuk setiap orang. Apakah rencana Tuhan untuk malaikat itu? Malaikat yang dalam mesbah tadi ya. Ya, Tuhan rencananya adalah untuk memberitahu Zakaria tentang anak lelakinya yang istimewa. Dan untuk Zakaria pula apa rencananya? Untuk menjadi ayah kepada Yohanes supaya dapat mengajar Yohanes tentang Allah dan rencananya. Bagaimana pula dengan Elizabeth? Sudah pasti untuk menjadi ibu kepada Yohanes dan mengajar Yohanes tentang Allah dan juga rencana Allah. Bagaimana pula dengan Yohanes? Ya, anak-anak? Okey, Tuhan sudah mempersiapkan rencana kepada Yohanes untuk mendahului Tuhan dan menyediakan jalan bagi dia. Untuk anak-anak pula bagaimana? Untuk kita, untuk anak-anak, untuk melayani orang lain, kita menyediakan jalan bagi Tuhan apabila kita melayani. Kita boleh melayani dan kita boleh memberitahu orang lain. Okay. Untuk anda pula bagaimana? Okay. Untuk kita, untuk anak-anak adalah untuk melayani orang lain. Kita menyediakan jalan bagi Tuhan apabila kita melayani. Kita boleh memberitahu orang lain bahawa Yesus akan datang kembali. Kita boleh melayani orang yang tidak mengenali Tuhan agar mahu belajar lebih banyak tentang Dia. Nah, bagaimana perasaan anda tentang hal ini? Mereka istimewa, merasa lebih istimewa dan diperlukan. Ya, kerana Tuhan sudah menyediakan rencana untuk kita. Baiklah anak-anak, mari kita katakan mesej kita pada hari ini ya, bersama-sama dengan Aunty. Okey, 1, 2, 3. Kita menyediakan jalan bagi Yesus apabila melayani orang lain. Okey, sekian saja dari Aunty, dan lepas ini kita akan memberikan masa kepada anak-anak untuk memimpin dalam bahagian mengaplikasikan pelajaran hari ini. Okey, kita akan bersama dengan dua orang adik dari Gereja Semabak, iaitu adik Caroline dan juga adik Arunai. Okey, kita persilakan. Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi. Selamat pagi. Okey, hari ini Aunty akan menyuruh kamu mengambil beberapa barang yang terdapat dalam paku tersebut. Kemudian kamu terangkan bagaimana kamu boleh menggunakan bahan tersebut untuk membantu menyediakan jalan bagi seseorang untuk menerima Yesus. Okay, siapa yang nak mula dulu? Saya. Okey, terangkan. Alkitab menceritakan kepada kawan-kawan tentang kisah dalam Alkitab mengenai Yesus. Okey, seterusnya selain dari Alkitab? Mainan. Okey, kenapa memilih mainan? Ada permainan bersikap baik dan berkongsi dengan kawan-kawan bagi membantu menyediakan jalan. Okey, kamu ada apa yang kamu nak ambil dari bakul itu? Oh, makanan. Okey, bagaimana makanan boleh membantu menyediakan jalan bagi orang lain mengenal Yesus?
memberikan makanan kepada mereka yang tidak mempunyai rumah, dapat membantu menyediakan jalan. Okey, jadi itu saja yang Aunty hendak kamu lakukan pada pagi ini. Okey, terima kasih. Bye, selamat hari Sabat. Ya, begitulah anak-anak. Aktiviti yang Aunty bawakan tadi adalah untuk membantu anak-anak memahami bagaimana kita menggunakan bahan yang sedia ada dalam menyediakan jalan kepada orang lain yang belum kenal dengan Yesus supaya mereka lebih kenal dan menerima Yesus. Jadi di sini Aunty ada sedikit soalan. Apakah yang anda pelajari tentang menyediakan jalan bagi Yesus melalui apa yang anda lakukan sebentar tadi? Yang lakonan anak-anak tadi ya. Jadi terdapat banyak cara sebenarnya untuk menyediakan orang lain agar menerima Yesus ke dalam hati mereka. Atau apabila anda melakukan perkara yang baru sebentar tadi yang kita bincangkan ya, bagaimana perasaan anda? Pasti anda gembira kerana dapat membuatkan orang lain berasa gembira. Dan apakah yang anda rancang untuk lakukan pada minggu akan datang untuk menyediakan jalan bagi seorang kawan agar mereka mengasihi Yesus? Jadi anak-anak, kita hendaklah bersikap baik, berkongsi dengan kawan-kawan, memberitahu seseorang bahawa Yesus sangat mengasihi dia. Kita membantu orang miskin, membantu jiran, membersihkan halamannya. Kita membantu jiran sekiranya kita melihat jiran kita membawa barang yang berat ya, terutama orang yang lebih tua, kita cepat-cepat bantu. Ini menunjukkan kita prihatin terhadap mereka. Jadi sesuailah dengan mesej kita pada hari ini. Tahu mesej kita pada hari ini anak-anak? Ayo kita katakan bersama-sama. Kita menyediakan jalan bagi Yesus apabila kita melayani orang lain. Okey, itu saja untuk mengaplikasikan pelajaran pada Sabat ini. Dan untuk bahagian seterusnya iaitu craft, bahagian yang dinanti-nantikan oleh anak-anak, kita akan bersama dengan Aunty Mary. Hai, saya Aunty Mary. Kali ini Aunty akan berkongsi video cara-cara membuat trompet keramaian. Terima kasih kepada Aunty Mary sebab telah mengajar kita craft yang sangat menarik. Anak-anak, Aunty ingin bertanya, bagaimanakah kita merancang untuk menyediakan jalan bagi Yesus dengan cara melayani orang lain pada minggu ini? Apakah sebenarnya yang akan kita lakukan untuk membantu dan memberitahu orang lain tentang Yesus? Oke, kita akan meniup trompet. Trompet itu sebenarnya digunakan sebagai menyediakan jalan bagi Yesus. Kita baca ayat hafalan di dalam Lukas 1 ayat 76. Engkau akan berjalan mendahului Tuhan untuk mempersiapkan jalan baginya. Yesus mengasihi semua orang. Dia mahu agar semua orang telah bersedia bila dia kembali kelak. Mari katakan mesej kita bersama-sama. Kita menyediakan jalan bagi Yesus apabila kita melayani orang lain. Sampai di sini saja kelas online Sabat.
kita untuk hari ini. Nanti pimpin kita dalam doa ya. Ya Tuhan, Bapak kami yang berkuasa, kami mengucap syukur terima kasih kerana memudahkan urusan sekolah Sabat kita hari ini. Ampunkanlah segala dosa kami ya Tuhan. Kami serahkan segalanya dalam nama-Mu Bapak yang menjadi juru selamat semua kami. Amin.